So assalamualaikum and hi guys. Hari ni kita akan buat unboxing meja murah-murah dari Shopee. So jom buka. What the F? Dan. Okay, tangan aku pengkor tak lurus. Yeet. Oh, yes, I'm so stupid. Meow meow. Oi, peace out, tepi. Wow. Meow. Okay, done. Oh. Thank you. 飘飘飞风小小 飘飘飞风小小 Who need manual? Good buy. So aku beli jenis brown. Kaki dia nice. Screw. Okay, jom pasang. Okay, jom pasang. This was here. Wait. How I supposed to? What the F? Mana lubang dia? Dek kambing mana lubang kambing tu? Kan dah kena. What can I say to say? Oh wait, I'm stupid. Yes. Oh, very, very stupid, idiotic, bloody hell. What can I say to say you're welcome? I've to read again. Apa susah? Tegakkan. Tak kenapa kena tegakkan. Macam mana aku nak screw? Genius, genius. Okay, aku tahu besi ni berat. Yep. Yep. Tak ada. Okay, first aku nak cakap dia tak boleh ketat. Dia loose. Tengok ni. Sebab apa? Sebab dia murah. Okay, tu je. Basic. Basic knowledge. Sebab dia murah, sebab dia tu dia loose. Okay. Okay, next step. RM20. Thank you.
Ini atas kain ni kan. Mm-mm. Spray balik. Kita masuk ni. Okay. Dah siap. Ah, oh, sebab. Okay, meja RM20 dah siap. Tu pun promotion 12-12 dari Shopee. Dan dia punya kedai pun send coupon kat aku. So, apa salahnya kalau beli murah-murah? Not bad.